Assalamualaikum Ustaz. Ustaz pernah beritahu bahawa untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala kita perlu belajar tentang Asmaul Husna dan sifat-sifat Allah. Untuk belajar tentang sifat-sifat Allah, adakah perlu untuk kami belajar sifat 20? Oh, bagus pertanyaannya. Ustaz pernah sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa memeliharanya, dia masuk syurga. Nama Allah walaupun lebih dari 99, lebih. Kita dah sebut dulu dalilnya. Antara lain Nabi bersabda atau berdoa, "Ya Allah, aku bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang tersembunyi di dalam khazanah ilmu ghaibmu." Ilmu ghaib maknanya ada nama Allah yang Allah tak beritahu pada kita. Dia ada di dalam khazanah ilmu ghaib Allah, nama-nama Allah. Yang itu kita tak wajib ketahui. Tapi syarat untuk masuk syurga mesti tahu 99. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan hadis. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Makna memeliharanya, kita kena tahu 99. Kita mesti faham makna setiap satu nama-nama Allah. Dan yang ketiga, kita berdoa pada Allah dengan menyebut nama-nama itu. Itu makna ahsaha. Hanya saja Ustaz pernah sebut, dan begitulah kata ulama akidah. Di antara kaedah belajar nama-nama Allah, kita kena yakin setiap nama yang Allah miliki mesti ada sifat di dalamnya. Al-Hayyu, Allah Maha Hidup, itu nama. Mesti ada sifat hayat di dalamnya. Allah mesti hidup. Mustahil Allah menamakan dirinya yang Maha Hidup tapi dia mati. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami, Maha Mendengar, mesti ada sifat sama, mendengar. Mustahil Allah peka. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha Melihat, mustahil Allah buta. Allah mesti ada basar. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Maha bercakap-cakap, Maha berkata-kata, mesti adalah sifat kalam. Itu sebab Quran dipanggil kalamullah. Okey. Bila dah faham dalam setiap nama Allah ada sifat. Ada berapa sifat Allah di dalam Al-Asma'ul Husna yang menjadi syarat untuk masuk syurga? 99 nama Allah Al-Asma'ul Husna. Setuju tak? Kalau Ustaz katakan sifat yang ada di dalamnya hanya 20. Atau 99 juga. Mestilah jawabnya 99 juga. Kalau nama 99, sifat mesti 99. Tidak salah belajar sifat 20. Tapi Ustaz berani mengatakan 20 saja tidak cukup. Kemana 79 lagi kita buang? Padahal syarat untuk masuk syurga mesti tahu 99 nama Allah. 99 nama Allah juga mesti tahu di dalamnya ada 99 sifat. Mengapa batasi hanya 20? Yang jelas membatasi 20 bukan dari Rasulullah, juga bukan dari sahabat. Itu datang kemudian. Ustaz hanya hendak jelaskan
dan buka minda kita, demikian saja. Tak usahlah kita salah menyalahkan. Tak usah. Tapi Ustaz berani mengatakan 20 sifat saja yang kita wajib tahu tentang Allah belum cukup untuk memenuhi syarat masuk syurga sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasulullah di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey, itu jawaban Ustaz. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz, anak saya bertanya, ada bukan Islam mengatakan Nabi Muhammad adalah pedofil karena mengawini Aisyah yang sangat muda? Bagaimana cara terbaik untuk menjawab soalan ini? Hadirin dan hadirat, riwayat yang kita selama ini dengar itu adalah palsu. Nabi Muhammad kahwin ketika umur 6 tahun. Lalu digauli umur 9 tahun. Itu adalah riwayat yang palsu, sengaja dipalsukan oleh orientalis supaya Nabi Muhammad dianggap sebagai insan yang gila seks. Kajian yang betul sebagaimana kajian yang dibuat oleh ulama dari India, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan kahwin dalam umur semuda itu. Sila baca. Dan perkara ini telah ditulis. Itu dengan dalil-dalilnya. Nanti Ustaz coba ingin bawakan dalil-dalilnya dalam pengajian yang akan datang supaya lebih kemas bahawa mendakwa Rasulullah kahwin dengan Aisyah pada umur 6 tahun adalah berita yang palsu. Beritahu pada anak. Itu semua adalah kerja-kerja orang-orang yang benci kepada Islam, benci kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dari sudut Nabi Muhammad kahwin lebih dari 4. Tapi umatnya hanya dibenarkan tak boleh 4. Lagi-lagi nak melambangkan bahawa Nabi Muhammad itu adalah insan yang gila seks. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengawini wanita-wanita bukan wanita cantik pun. Majoriti adalah janda. Semata-mata ingin membantu suami-suami mereka yang mati dalam berjuang menegakkan Islam. Kalau Nabi ingin cari wanita yang cantik, telah ditawarkan pun pada beliau. Gadis-gadis belaka. Isteri Rasul yang gadis hanya Aisyah radhiyallahu anha. Nah, Aisyah pula dikatakan umurnya sangat kecil. Adapun Rasulullah dibenarkan untuk tetap memiliki isteri. Sedia ada, iaitu 9 orang. Ketika turun ayat Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Dengan turunnya ayat itu diberitahu oleh Nabi yang punya isteri 10, ceraikan 6, pegang hanya 4. Yang punya isteri 12, ceraikan 8, pegang hanya 4. Rasulullah ketika itu mempunyai isteri 9 orang. Tapi untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ketetapan tersendiri daripada Allah, yaitu isteri-isteri baginda adalah bertahap ummahatul mukminin, ibu dari kalangan orang-orang yang beriman, dengan makna bila Nabi ceraikan isteri atau janda Rasulullah tidak boleh dikawini oleh umat sebab mereka adalah ibu orang-orang yang beriman. Berbeza dengan yang diceraikan oleh umat tadi, mereka boleh dapat suami lain.
Tapi isteri-isteri Rasul tak boleh dikawini oleh umat. Ini khususiat, khas untuk special untuk Nabi. Oleh sebab itu, Nabi Allah specialkan. Boleh terus pegang. Lagipun mereka sudah berumur lanjut. Nah, yang terakhir. Okey, ada pertanyaan lagi. Assalamualaikum Ustaz. Ada ustaz-ustaz buat travel melawat makam-makam wali-wali dan orang alim seperti Wali Sembilan, Wali Songo di Indonesia. Makam Habib Noh di Singapura. Dan lain-lain hingga ke Mesir melawat makam Imam Asy-Syafi'i. Adakah ke tempat-tempat itu ada keberkatannya dan kita yang melawat mendapat keberkatannya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, ada anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sinilah perlunya kepada ilmu. Ilmu macam mana, Pak Ustaz? Ziarah kubur disuruh oleh Nabi. Kegunaan ziarah kubur ada dua. Pertama untuk zair. Zair maknanya visitor yang ziarah. Yang kedua, orang yang dia ziarah. Mazur. Mazur orang yang dia ziarah. Kedua-dua dapat faedah. Kata Nabi, kuntu nahitukum an ziyaratul qubur wal anfazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut. Dulu aku larang kamu ziarah kubur, yaitu pada peringkat permulaan memeluk Islam. Sebab mereka dulu kuburiun, suka menyembah kubur. Pada peringkat awal keislaman mereka dilarang. Nah, karena imanmu dah mantap sekarangnya, dah ada ilmu, ziarahlah kubur. Karena ziarah kubur dapat mengingatkan kamu kepada kematian. Apalagi salam yang kita ucapkan, Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wa inna bikum insyaallah lahiqun. Selamat sejahtera kepada penghuni kubur dari kalangan kaum muslimin dan muslimat, dan kami insya-Allah taala lagi akan menyusul kamu. Maknanya kita tahu kita pun akan mati. Itu satu. Yang kedua, mazur, orang yang diziarah, dia akan dapat doa daripada orang di atas kubur. Doa. Bukan minta manfaat daripada orang dalam kubur. Kita memberi manfaat untuk orang yang ada dalam kubur. Antara lain, ya Allah, terimalah amalan mereka. Ya Allah, hindarkan mereka dari azab kubur. Ya Allah, jadikanlah kubur mereka taman-taman syurga. Ya Allah, janganlah engkau jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah neraka. Itu maknanya, orang yang diziarahi juga ada faedahnya. Jangan sekali-kali minta kepada penghuni kubur. Di sini perlunya ilmu. Oleh sebab itu, bila kita pergi ikut travel ke Mesir ke, ke Turki ke, ke Jordan ke Indonesia ke Singapura ke, ziarah no problem. Sebab ziarah memang disuruh. Tapi mesti ada ilmu. Jangan anggap tempat-tempat itu ada keistimewaan tersendiri yang tidak ada pada tempat lain. Itu perlu kepada ilmu. Sebabnya para guidance, yang guide, yang membawa ini perlu ada ilmu ini. Jangan karena tidak melakukan travelnya, oh kita akan ziarah itu, kita akan ziarah itu.
Kata Syekh Anu, bila kita berdoa di atas kuburan itu, keramat itu, makbul doa kita. Nah, mereka tak sepatutnya buat macam itu. Maknanya menggalakkan orang buat syirik. Na'udzubillah min dzalik. Pak Ustaz, jika usia bukan muda lagi, sekarang kita sudah jumpa cara betul memahami agama dan tadabbur Al-Quran. Alhamdulillah. Contoh, macam wirid pagi dan petang. Bila sudah tadabbur Al-Quran, Allah beritahu orang-orang yang beriman dalam Al-Quran, orang wirid pagi dan petang. Bila sudah belajar, memang berusaha untuk buat, tetapi kadang-kadang tak sempat baca semua. Alhamdulillah. Adakah kita berdosa sebab sudah tahu tapi tidak buat? Seronok dapat belajar yang benar, tapi susah hati sebab tak mampu buat apa yang sudah kita belajar. Bagaimana Ustaz? Masya Allah. Cantik. Sikap Puan sangat bagus. Tapi ingat nasihat Ustaz. Yang Ustaz ambil daripada nasihat Nabi. Apa kata Nabi? Wa ma amartukum faf'alu biqadri ma stata'tum. Biqadri ma stata'tum atau mastata'tum. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibu. Wa ma amartukum bi syai'in faf'alu mastata'tum. Atau kama qala Rasul. Wa ma nahaitukum anhu fantahu. Coba cam baik-baik terjemahannya. Kata Nabi, apa saja yang aku suruh agar kamu buat, buat olehmu apa yang kamu termampu, tetapi terhadap apa yang aku larang, jauhi olehmu. Nabi tidak sambung dengan jauhi olehmu apa yang kamu termampu. Tapi dalam bab suruhan, buat apa yang kamu termampu. Jangankan Puan, Ustaz pun kadang-kadang membaca Al-Quran sekedar termampu. Karena Ustaz, salat malam, Ustaz taklah sampai berpuluh-puluh rakaat tahajud. Paling banyak Ustaz buat 11 rakaat saja dengan witir. Kadang-kadang 7, kadang-kadang 5, kadang-kadang 3. Malam kita manusia kadang-kadang terlelap. Dah dekat sangat dengan subuh baru terbangun. Terkadang-kadang. Jangan bimbang. Rasulullah bukan saja terlelap, malah pernah bangkit setelah matahari terbit. Baru salat subuh. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat terakhir surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Ayat 16 surat At-Taghabun, fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah sekedar apa yang kamu termampu. Tak mampu berdiri karena umur lanjut, lutut sakit, kita boleh duduk. Tak mampu duduk, boleh baring. Itu maksudnya terhadap apa yang aku suruh, buat olehmu apa yang kamu termampu. Tetapi terhadap apa yang aku larang, jauhi. Nabi tidak ikuti dengan apa yang kamu termampu. Oleh sebab itu, orang yang biasanya minum arak sampai 2-3 botol sehari, lalu bila ditanya, kamu masih minum arak selagi ke? Oh tidak. Tidak macam dulu, sebotol sehari. Cuma sekarang ini, dalam seminggu, segelas saja arak saya minum. Segelas saja. Bukan berbotol-botol, segelas saja. Itu yang termampu.
Tak ada. Istilah itu yang termampu, tak ada. Oleh sebab itu, puan yang tanya tadi, tak dapat membaca ayat Quran sebanyak yang diharapkan. Tidak dapat baca wirid sebanyak pagi petang sebagaimana yang diharapkan oleh Rasul. Buat 2/3, buat setengah daripadanya pagi, setengah daripadanya wirid petang, pun dah cukup. Pun dah cukup. Ini maknanya terhadap apa yang aku suruh, buat apa yang kamu termampu. Tentu saja dalam hal-hal amal sunat ya. Jangan pula setiap hari kita qasar. Zuhur, asar, isya. Membolehkan qasar, pendekkan yang 4 jadi 2. Ada sebab-sebab tertentu, iaitu musafir. Kita tak boleh katakan, aduh, zuhur, asar saya terpaksa buat 2. Itu yang termampu, itu tak boleh. Sebab itu amalan wajib. Cuma amal wajib ini, zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, bila rukunnya mesti berdiri, tak mampu lalu duduk, boleh. Itu Nabi yang sebut. Tak mampu duduk lalu baring, juga boleh. Mudah-mudahan dapat difahami oleh puan yang bertanya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Apakah yang dimaksudkan dilarang mengapur atau mengecat kubur? Dan apakah yang dianjurkan untuk membatasi kubur? Yang dilarang oleh Nabi adalah tajassis. Tajassis maknanya di tembok, dari atas hingga ke bawah secara permanen. Haram hukumnya. Yang Nabi suruh, cukup tinggikan agak sejengkal dengan tanah, supaya orang tahu bahawa itu adalah kuburan. Oleh sebab itu, karena kawasan kita adalah kawasan hujan, lalu kita buat galangan. Galangan maknanya simen ke atau kayu yang kita lobangi di sini dan di sini, lalu kita masukkan dia, iaitu sesuatu yang boleh ditanggal. Sesuatu yang boleh ditanggal. Untuk mengepung tanah-tanah supaya jangan terhakis. Hukumnya boleh. Yang penting tidak permanen. Itu yang dianjur oleh Nabi SAW. Itu sebabnya ketika Nabi mengutus Saidina Ali ke Yaman, kata Nabi, sesampainya di Yaman, ratakan kuburan-kuburan itu. Kecuali hanya sejengkal sebagai tanda itu kuburan. Jangan tajassis. Tajassis maknanya di tembok secara konkret, permanen. Yang itu haram hukumnya. Dan yang terakhir, Assalamualaikum Pak Ustaz, kalau kita berhadapan dengan majlis mengandungi unsur bid'ah dalam keluarga kita, apakah kita perlu buat boikot atau tinggalkan sahaja atau buat-buat ikut tetapi membantah dalam hati sebab tak ada kemampuan menegur secara lisan? Mohon pencerahan Ustaz. Bagus pertanyaannya. Kata kalau kita lihat, kalau kita yakini bid'ah itu satu kemungkaran, kemungkaran mesti ditegur. Cuma cara menegur telah diajar oleh Nabi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi wa man lam yastati' fa bilisanihi wa man lam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman. Siapa melihat suatu kemungkaran yang bercanggah dengan kehendak agama, hendaklah dia robah dengan tangannya, iaitu satu kiasan dengan power, authority yang ada padanya. Kalau anak ingin buat, ayah atau ada authority, larang. Jangan buat nak. Itu maknanya dengan authority.
Kalau anak buah, buruh buat perkara tak senonoh, bos boleh larang itu dengan otoriti. Siapa yang tidak mampu melarang dengan tangannya, maknanya dia tidak punya otoriti, hendaklah dia robah kemungkaran itu dengan lidahnya, iaitu nasihat. Dan kata Nabi, siapa yang tidak mampu menasihati, tak tahu hendak bercakap, kelu lidah hendak menegur, hendaklah dengan hati. Cuma yang dengan hati tadi itu menunjukkan imannya lemah. Tapi jadilah maknanya ada iman. Itu sebabnya Ustaz selalu bawa pandangan Imam Ibnul Qayyim. Apa kata Imam Ibnul Qayyim? Jangan kamu buat bid'ah, jangan kamu halang bid'ah, jangan kamu padamkan kemungkaran dengan membuat kemungkaran yang lebih besar. Kita tak suka umpamanya orang buat kenduri kendara hari yang ketiga, ketujuh, 40. Sebab sunnah Nabi tidak macam itu. Sunnah Nabi kita datang membawa makanan untuk mereka. Bukan datang ramai-ramai untuk makan di rumah si mati. Kita tak setuju. Tapi karena yang mengundang ini uncle kita, auntie kita, cousin kita, adik-beradik kita, mereka pula tidak terdedah dengan pembelajaran sunnah. Yang bila kita tidak datang, besar kemungkinan putus silaturahim. Putus silaturahim. Maksud kata-kata Imam Ibnul Qayyim, jangan kamu membasmi kemungkaran dengan membuat kemungkaran yang lebih besar. Tidak datangmu itu sehingga putus silaturahim itu adalah lebih besar daripada kita datang saja, nampakkan muka, tapi dalam hati kita tak begitu setuju. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan kelak. Anti dan kali tak payahlah buat macam ini lagi. Paling kurang kita boleh cakap macam itu sambil berseloroh. Anti, bukankah uang 1,000-2,000 untuk beri orang-orang ini makan, beli kapet ke, beli kipas angin ke, hadiahkan untuk masjid. Berapa banyak pahala yang anti akan dapat. Juga ayah anti yang meninggal dunia, berapa banyak. Sebab amal saleh anak, langsung mak bapa akan dapat dalam kubur. Macam-macam begitu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira ada satu lagi pertanyaan melalui WhatsApp. Minta maaf, tolong sabar 2-3 minit saja. Pak Ustaz, ada satu pertanyaan. Apa hukum Pak Ustaz? Apa hukum Pak Ustaz? Betulkah selepas tahiyat akhir kemudian memberi salam, lalu setelah salam ke kanan itu kita berdoa pula, Assalamualaikum warahmatullahi, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Adakah ini dari hadis Nabi, Ustaz? Apakah ini dari hadis Nabi yang sahih? Tolong pencerahan Ustaz. Jawaban dari Ustaz. Tidak terdapat dalam hadis Nabi. Jangankan sahih, dhaif pun tak ada. Ini adalah amalan-amalan yang direka-reka oleh orang akhir zaman. Yang datang dari Nabi, selesai tahiyat akhir, hendaklah kamu banyak berdoa sebelum salam. Yes. Apalagi minta dilindungi dari 4 fitnah.
Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Datang dari Nabi. Allahumma ufirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Datang dari Nabi. Ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Malah kata Nabi, selesai tahiyat akhir, is'alu ma syi'tum. Berdoalah sesuka hatimu. Kita nak tambah lagi dengan Rabbana atina rabbighfirli wa li walidayya. Semuanya boleh. Cuma Nabi katakan before salam, bukan after salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Allahumma inni assalamualaikum wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Tidak datang dari Nabi. Jangankan hadis sahih, hadis dhaif pun tak ada dari Nabi. Oleh sebab itu, tolong, khasnya imam-imam yang selalu didengar oleh makmum di belakang baca itu. Kalau mereka contohi, bermakna awak telah menyebar satu amalan bid'ah yang tidak datang dari Nabi SAW. Ustaz kira ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Segala yang baik datangnya dari Allah dan segala kekurangan itu kekurangan dan kesilapan dari Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.